Jadi untuk soalan nombor 2, cikgu akan sketch dulu eh. Okey, jadi dan sketch dan dapatkan gambarannya sebab cikgu memang tak pernah buat lagi sebelum ni. Tapi nak lukis 3 dimension ni sebenarnya agak complicated sikit bagi cikgu. Okey. Okey, kita ada PQR. Sini V. Jadi kita ada PV, okay, kita ada PQ 4 cm, PV 10 cm, ni 90 darjah, okay, tegak. Jadi kamu boleh guna Pythagoras theorem kat sini untuk dapatkan VQ. VQR sudut sini adalah 80 darjah. VR adalah 15 cm. Okey, jadi sebabkan tegak, sini pun tegak. Kalau kamu nak bengkok tu, because cara cikgu melukis. Okey? Jadi dalam kes ini, kamu okey, nak tahu VQR. Okey, jadi cikgu lukis balik VQR, V, Q dan R. V, Q, R, sudut dekat Q 80. Jadi kita boleh VQR ni, yang ini boleh guna Pythagoras theorem je. Okey, tolong guna Pythagoras theorem, 10 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2. Lepas tu punca kuasa 2. Okey, Rafiq tolong. Okey. Dekat 10 kan. Ya, betul, betul. Berapa puluhan? 10.77. Okey. Dah round off betul-betul dah? Yep. Selepas 7 tu apa? Kosong. Okay, right. Jadi, kalau kita nak area, kita tak boleh lagi kalau maklumat ni, tak cukup maklumat lagi ni. Faham? Jadi, kalau kita nak gunakan formula, jadi contohnya, cikgu akan cari sudut di sini. Okay, sudut ni berhadapan dengan yang ini. Sudut ni berhadapan dengan sini. Cikgu cari sudut sini. Lepas tu, 180 tolak 22 ni dapat sudut sini. Jadi yang luas dia ialah 1/2 darab dengan 10.77 darab 15 darab sin sudut di sini. Ha, jadi cikgu nak cari dulu lah ni. Okay, jadi cikgu akan cari, cikgu kata sin theta. Dia dari sini cikgu padamkan. Jadi sin theta. Sin theta per 10.77 sama dengan sin 80 per 15. Jadi kamu nak cari nilai sin theta, ialah kamu pindahkan ni ke sana. Jadi darab dengan 10.77. Jadi untuk cari theta, kamu tekan shift sin. Jadi kamu tekan dulu ni. Okay, tolong Rafiq tekan calculator. Cari seluruh cari nilai tu. Sin 80 darab 10.77 bahagi 15. Lepas tu kamu tekan shift sin untuk jawapan tersebut. Untuk answer je, kamu tekan answer. Berapa Rafiq? 45. You got 45. Cikgu assume kan betul dulu. Nanti kalau tak betul, nanti kita tengok lagi. Okay, so jadi 44.99. So I round it up to 45. Kalau 44.99, selepas 9 tu apa? 8. Okay, jadi 45 cikgu agree. Sebab cikgu nak round off, kena 2 decimal. Jadi lepas tu 8, dan cikgu akan kata tambah 1 dan tambah 1 semua.
So dapat 45 degree. Jadi dekat sini ialah 45. Tapi untuk menggunakan area untuk this, ini kena gunakan panjang yang ni atau sudut yang sini. Jadi untuk tahu sudut sini, 180 tolak dengan 80 tolak dengan 45. So dapat 55 degree. Jadi yang ini luas dia 1/2 darab 10/7 darab 11 darab sin 55. Okey, cuba tekan yang tu. 1/2 darab 10.77 darab 15. Yang cikgu dapat 80.775 disebabkan sentimeter, sentimeter kuasa 2. Apa jawapan dia beri belakang? Oh, dia kata 66 saja. Oh, okey. Jadi bila cikgu ni mungkin tadi cikgu tekan salah kot. Jadi ini dah betul semua dah. Semua dah betul dah. That's why cikgu minta kamu yang tolong tekan ramai-ramai. Okay, jadi maknanya rupanya cikgu mungkin cikgu tak clear dia punya apa. Jadi 1/2 darab dengan 10.77 ataupun mungkin tak ada decimal tadi kot. 10.77 atau cikgu bila cikgu ulang sekali lagi cikgu dapat pula. Dapat. Cikgu ulang balik dapat. Aha, boleh lah tu. Dia kalau 44.998 tu dengan 45 tu memang tak lagi jauh, okey. Jawapan yang cikgu dapat sekarang ialah 66.167. Sentimeter. Sekarang jadi kalau lari sikit-sikit tu tak masalah, dia lari untuk second decimal tu. Kalau tadi 66 dengan jawapan yang cikgu dapat 80 tu, definitely lah tak boleh terima. Okey?